Kompleks Bunga Raya di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur ini kalau saya boleh kongsikan seketika dirasmikan pada tahun 1998 oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Perdeka Baginda Yang di Pertuan Agung Tuanku Jaafar Ibn Almarhum Tuanku Abdul Rahman yang mana kompleks ini menempatkan bilik kenamaan yang dilengkapi dengan Dewan Persidangan, Pejabat Pegawai Protokol Imigresi dan pihak Jabatan di Perdana Menteri, orang Menteri orang akan menentukan kenamaan-kenamaan yang layak untuk menggunakan kemudahan di kompleks bunga raya. Di sebentar nanti. Baik, seperti yang dimaklumkan oleh pengacara majlis uh, di sini, uh, kita akan sama-sama nantikan pesawat khas Seri Paduka Baginda Tuanku Berdua dan iringan pesawat pejuang yang pada ketika ini sedang melakukan pecutan sebelum akan berlepas meninggalkan ruang udara di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur menuju ke lapangan terbang di Kedah Darul Aman dan seterusnya Sri Paduka Baginda Tuanku akan kembali semula ke istana Anak Bukit Kedah Di Kedah nanti kita akan sama-sama saksikan tatkala pesawat khas yang akan berlepas di sini akan tiba di lapangan terbang Sultan Abdul Halim nanti dan juga secara langsung kita tidak berakhir di sini sebenarnya kerana kita akan juga akan bawakan visualnya bersama dengan sahabat-sahabat pengacara saya yang juga berada di lapangan terbang di Kedah dan juga di Istana Anak Bukit untuk membawakan visual tak kala rakyat negeri Kedah Darul Aman pula pasti akan mengukir senyuman kerana Sultan yang seketika meninggalkan negeri Kedah sebagai Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong kembali semula untuk memayungi rakyat negeri Kedah Darul Aman dan ini barisan pegawai-pegawai Istana Negara yang juga turut bersama di kompleks Bunga Raya ini warga Istana Negara sebenarnya antara yang sangat terasa kerana semalam berlangsungnya program majlis khas bersalaman antara Seri Paduka Baginda Tuanku dengan warga Istana dan rata-rata mereka sebenarnya mengalirkan air mata kerana mereka yang tugaskan mengurus kelengkapan harian Seri Paduka Baginda berdua semalam perlu mengucapkan selamat tinggal kerana genap lima tahun pemerintahan Tuanku Berdua bersemayam di Tata Istana Negara. Suatu sistem monarki yang sangat unik yang dilaksanakan di Malaysia. Penggiliran Seri Paduka Baginda berlangsung setiap lima tahun dan akan diteruskan kesinambungan, kesinambungannya oleh Sultan ataupun Raja dari sembilan negeri negeri di Tanah Melayu. Kepada para penonton yang mungkin baru saja bersama kami di TV1 pada ketika ini, ini antara waktu paling kemuncak sebenarnya pesawat khas yang membawa seri paduka baginda tuanku dan juga dua buah pesawat pejuang yang akan mengiringi keberangkatan seri paduka baginda tuanku menuju ke Kedah Darul Aman akan berlepas pada bila-bila masa sahaja dari sekarang dan saya pasti kami di sini dan juga anda di rumah tidak akan melepaskan peluang visual yang akan terpahat dalam sejarah negara Yang uh, bersama dengan Seri Paduka Baginda Tuanku dalam pesawat khas yang menjadi pengiring adalah Datuk Seri Mahzir Khalid, Menteri Pengiring bersama dengan Datuk Seri Ahmad Basha bin Hanifah, Menteri Besar Kedah turut bersama di Kuala Lumpur pada hari ini membawa Seri Paduka Baginda Tuanku berdua mengiringi baginda berdua pulang ke negeri Kedah. Juga turut bersama adalah Penyimpan Mohon Besar Raja-Raja Datuk Seri Syed Daniel bin Syed Ahmad. Yang berbahagia Datuk Wirah Awang Kecik bin Abdul Rahman, Datuk Pengelola Bijaya Diraja. Juga yang berbahagia Major General Datuk Wirah Mat Tajri bin Alwi, yang merupakan Datuk Paduka Maharaja Lela. Dan yang berhormat Datuk Haji Bakar bin Din, Setiausaha Kerajaan Negeri Kedah. Serta yang berbahagia Datuk Kamis bin Samin, Setiausaha Bahagian-Bahagian Istiadat dan Rustia persidangan Antarabangsa JPN. Bersama dengan Juru Iring, Juru Iring Baginda dari Polis Diraja Malaysia, Tentera Udara Diraja Malaysia, Tentera Laut Diraja Malaysia, Tentera Darat Malaysia. Jadi para penonton sekalian, berakhirnya saya berada di kompleks Bunga Raya Kuala Lumpur ini sementara kita nak menantikan uh, berlepasnya pesawat khas tuanku seketika nanti saya akan kembalikan perhatian anda bersama dengan sahabat-sahabat saya di studio dan insya Allah visualnya kita akan bawakan nanti jadi menjunjung kasih tuanku dirgahayu tuanku daulat tuanku kembali bersama rekan sugas di studio. Terima kasih kepada uh, teman Syahril Syarapudin yang memberikan liputan. Julung-julung uh, kalinya bukan suatu kesempatan yang berlangsung saban tahun dan ini adalah satu kesempatan yang uh, harus kita uh, raikan uh, bersempena istiadat keberangkatan balik Seri Paduka Baginda yang Pertuan agung yang ke-14. Uh, kami akan teruskan laporan sehinggalah uh, ketibaan pesawat uh, rasmi membawa Seri Paduka Baginda yang Pertuan agung dan pemain agung di Alustah nanti. Uh, namun menemani saya di studio uh, sejak hampir sejam yang lalu adalah penasihat uh, Kerajaan Malaysia dalam hal ehwal sosial dan kebudayaan Tan Sri Dato' Sri Utama Dr. Rais Yatim uh, kita membicarakan beberapa aspek di dalam institusi uh, Raja Berperlembagaan ini Tan Sri Tan Sri sendiri melihat istiadat ini yeah. uh, apa yang terbit dalam cita rasa pemikiran uh, Tan Sri sendiri Pertamanya ini merupakan bagi saya uh, ulang tayang okay. uh, dari segi Uh, ...jadual, mm -hmm. uh, pengisian, uh, lagu mm -hmm. uh, serta warna-warni... Mm -hmm. ...yang pernah uh, kami lakukan terhadap uh, Nulia Mahamulia uh, Raja Perlis... Mm -hmm. ...sebagai yang di Putuan Agong masa yeah. itu... ...dan kemudian uh, Tuanku uh, Mizan dari mm -hmm. Terengganu. Mm -hmm. Dalam tempoh 10 tahun itu, uh, ritual ini kita ulang... Mm -hmm. ...dan mm -hmm. saya berpendapat ia harus diteruskan mm -hmm. sebab skripnya dan juga uh, tertibnya hmm. sudah pun disusun yeah. dan didapati sangat sesuai dengan suasana mm -hmm. keberangkatan uh, sampai dan juga keberangkatan pulang seseorang yeah. uh, ketua negara yeah. Malaysia ke kesultanannya ya yeah. Sri uh, kita banyak menyentuh soal simbolisme perlambangan-perlambangan di sisi yang lain ia bukan hanya sebagai suatu perlambangan tetapi merupakan institusi yang diperakukan di dalam perlembagaan kita kerana pantas rakyat kita menganggap bahawa ini sekadar perlambangan yang yang pemberatnya tidak besar di dalam urus takbir negara komen balas Tan Sri dalam hal ini perkataan Duli yang Maha Mulia misalnya ya ditiadakan sebelum tahun 19 1993-1994. Hmm. Selepas itu, uh, Duli Wah. Yang Maha Mulia itu tidak digunakan lagi hmm. di persekutuan. Okay. Namun, uh, jarang dilihat dan dipasti oleh pakar-pakar uh, hmm. perlembagaan. Hmm. Istilah Duli Yang Maha Mulia itu masih terkandung hmm. di dalam uh, beberapa ayat hmm. jadual ketiga okay. <laughs> perlembagaan okay. persekutuan. Oleh itu, uh, perkataan itu seharusnya ...digunakan terus. Hmm. Tetapi secara amali hmm. tidak lagi digunakan di istana... ...ataupun semasa uh, menemui dan menghadap uh, tuanku yang di-Pertuan Agong. Saya kira ini harus diselesaikan hmm. oleh pihak-pihak uh, Jabatan Perdana Menteri... Hmm. ...Peguam Negara dan lain-lain. Hmm. Jika tidak, bermakna kita dilihat sebagai agak jahil... Hmm. <laughs> ...dalam susunan kedirajaan kita. Yeah. Dalam suasana begini, seseorang harus melihat... Yeah. Uh, pindaan perlembagaan yang dilakukan pada tahun 1993 mm -hmm. 1994 mm -hmm. di mana suatu rombakan baru tentang mm -hmm. kedirajaan Melayu dan juga yang di Putuan Agung dilakukan. Mm -hmm. uh, sayang sekali bab ini tidak banyak diperhitungkan mm -hmm. selepas berlakunya pindaan-pindaan tersebut. Mm -hmm. Bagi saya, di sana terkandung pelbagai simbolisme dan simbolisme ini harus dilihat semula. Dari dastar sampai kepada keris panjang, daripada keris panjang membawa kepada warna yang tiga yang kita sebutkan tadi. Mesti dilihat semula dalam konteks Kedirajaan, mm -hmm. bagaimana ia memberi makna mm -hmm. kepada kehidupan sejagat mm -hmm. Dan kemelayuan serta kemelesianan kita mm -hmm. buat masa hadapan mm -hmm. Dan ini tidak boleh hanya disebut sekali setahun ya. ataupun sekali lima tahun ya. Harus diskripkan ter terbaik mungkin mm -hmm. Kemudian dibukukan mm -hmm. dan barang siapa kemudian mm -hmm. uh, Dalam uh, lingkungan uh, anak muda dan generasi dat mm -hmm. akan datang mengikut apa yang telah jadi tradisi nasional. Ya. Tan Sri menyebut soal pindaan 93 terhadap perlembagaannya, itu satu episod yang saya kira besar dan begitu drastik sekali. Uh, ia memberikan manifestasinya dapat kita rasakan hari ini. Benar. Uh, baik buruknya, ia merupakan suatu insiden sejarah yang dari kacamata Tan Sri sebagai seorang budayawan melihat uh, pindaan 93 itu ada uh, tiga sudut okay. yang boleh kita lihat pertama dari sudut perundangan hmm. maka perundangan yang mula diubah suai uh, pada tahun 1993 itu hmm. ialah seseorang raja boleh disaman hmm. boleh dihadapkan ke mahkamah sekiranya uh, peguam negara hmm. memperakukan hmm. kebolehan tersebut hmm. kedua ialah ada beberapa perlindungan yang diberi kepada pihak diraja misalnya di bawah perkara 182 hmm. mahkamah khas diwujudkan hmm. dan waima yang di putusan agung maupun seseorang raja Melayu hmm. boleh hanya didakwa di bawah peruntukan 182 itu hmm. dan uh, peguam negara harus memainkan peranan. Hmm. Ini tidak pernah berlaku dahulu. Ya. Hmm. Oleh kerana perkara lama hmm. 181 hmm. Uh, memberi jaminan mutlak hmm. kepada semua raja ketika itu termasuk undang yang empat di negeri sembilan. Ya. Mereka tidak boleh dihadapkan di mahkamah dalam apa jua keadaan hmm. dalam bentuk uh, formalnya hmm. ataupun bentuk yang tidak formalnya. Hmm. Menerusi budaya kita lihat bahawa Kedirajaan Melayu itu sudah tidak lagi berada di tahap tertinggi mm -hmm. atau di luar undang-undang. Yeah. Dan apabila itu berlaku, masa tidak adanya uh, kepentingan budaya dibawa sekali, mm. dibaca dengan perkara 1.6.0 okay. iaitu seseorang Melayu harus berbahasa Melayu secara lazim, mm. beragama Islam, mm. mengamalkan adat istiadat. Mm -mm. Perkataan adat di situ yeah. bermakna budaya. Mm. Tetapi tidak lagi dibawa untuk disekalikan dengan perlakuan diraja yeah. dengan hal-hal berhubung dengan uh, ritual serta amalan-amalan hiburan ataupun yang bukan hiburan mm. bagi diraja. Mm. Bagaimana keadaan di istana, hmm. misalnya, hmm. ada kaitan dengan Perkara 160. Hmm. Malang sekali perkara ini tidak didalami, hmm. maka adat tadi hmm. yang biasanya bermakna uh, budaya, hmm. terpijak pergi, terlanda pulang. Hmm. Bermakna tidak ada apa-apa okay. yang signifikan hmm. yang boleh kita lakukan. Hmm. Sayang sekali hmm. dan perlu hendaknya sekarang, uh, Moga-moga dengan tuanku yang di-Pertuan Agung ke-15, hmm. perkara ini dapat baginda lihat dari sudut kedirajaan. Hmm. Jika adat tadi tidak diamal hmm. mengikut negeri-negeri yang tertentu dan ya. di istana, ya. kita akan hilang semua. Betul. Harus saya perakukan Tuan Sri, perbincangan kita, buat bicara kita ini tidak ada pre-counsel. Arti tapi Tansri sangat sangat artikulit dan ini adalah hikmah yang uh, saya saru harapkan dan dambakan kerana kita ingin terus menerapkan ini kepada rakyat untuk mendengar dan memahaminya dari neraca sebagai seorang budayawan. Tansri juga uh, berada di dalam kabinet dan melihat pentadbiran uh, Tuanku Sultan Abdul Halim uh, secara dekat. Ini merupakan satu kesempatan yang jelasnya kurniaan Tuhan menjadi Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong untuk dua Penggal, ...penggal dan melengkapkannya. Kemudian kemungkinan untuk berlaku semula, Tan Sri? Saya kira sesuatu yang mungkin... Untuk berlaku semula hanya Allah yang akan mengetahui. Hmm. Tapi bagi saya, manakala Tuanku Abdul Halim... ...menjadi yang di-Pertuan Agong pada tahun 1971 hingga 1975... Hmm ketika itu saya seorang susu parlimen dan seorang timbalan menteri undang-undang saya dapati bahawa keintiman baginda dengan Tun Razak adalah sesuatu yang sangat dirasai oleh rakyat dan menerusi lipatan sejarah dan ketentuan alam maka dengan kali keduanya baginda anak Tun Razak yakni Datuk Seri Muhammad Najib menjadi perdana menteri ini sesuatu yang tidak dapat diulang menurut sejarah biasa. Hmm. Hmm. Tentu sekali tanah air Malaysia yang tercinta hmm. dapat hendaknya mengkaji dan menerima hmm. apa yang disebut sebagai dividen hmm. atau pulangan hmm. tamadun hmm. Melayu. Hmm. Hmm. Itu dapat bererti bahawa kuasa mercu ke Melayuan itu di tanah air kita dapat limpahannya ke dalam undang-undang perlembagaan yeah. dan ini mesti diterima sebagai suatu markah tertinggi mm -hmm. tidak ada dalam dunia mm -hmm. uh, ada sembilan orang raja yang yeah. bergilir yeah. dan mengikut sistem yang paling demokratik mm -hmm. uh, memang saya akui uh, Tunku Abdul Rahman Allah ya Raham, dengan uh, kebijaksanaannya mengambil dari uh, semangat uh, perlembagaan negeri sembilan mm -hmm. iaitu yang ditutup besar yeah. dilantik oleh empat undang luar mm -hmm. dan undang itu pula dilantik oleh lembaga, mm -hmm. lembaga dilantik pula oleh ibu bapak yeah. dan, uh, dan anak buah mm -hmm. jadi sistem demokrasi itu diletakkan di persekutuan Molek mm -hmm. sekali dan tentu saya terasa kalaulah uh, roh uh, demang lebar daun di bawah <laughs> sejarah Melayu Betul. Uh, melihat ini semua, uh, beliau akan terasa mujurnya mm. anak Melayu katanya mm. dan Mungkin uh, di, dikatakan seterusnya <tuk tangan> rotan saga banyak di hulu <tuk tangan> diikat raga atas para apapun akan berlaku rakyat dan raja berpisah tiada. Ya, itu yang kita harapkan. Tan Sri sebagai seorang budayawan melihat tadi juga ada Tan Sri menyebutkan sedikit soal. Uh, Disiplin kita dalam uh, federalisme ini memperakukan beberapa protokol kaedah istiadat negeri untuk diangkat sebagai uh, protokol kaedah dan istiadat di peringkat uh, kebangsaan. Dalam keadaan kita punya sembilan sistem raja yang ada perincian yang tersendiri, Tan Sri. Uh, Tan Sri menyebutkan tadi soal kebijaksanaan di dalam pemilihan. Itu sepekara yang yeah. diterapkan dalam majlis. Uh, ini juga merupakan teras uh, kepada kekuatan sistem raja Melayu itu sendiri kerana sembilan yang pelbagai datang ke persekutuan dan menjadi payung kepada seluruh uh, federalisme persekutuan kita. Mungkin ini difikirkan dahulu ya hmm. dalam perjanjian uh, persekutuan Tanah Melayu 1948 hmm. kemudian uh, perjanjian uh, Malaysia hmm. 1963. Hmm. Kedua-dua perjanjian ini Peranan raja tadi tidak pernah luput. Putus, ya. Jadi dalam keadaan menterjemahkannya kepada tamadun, sekaligus kita katakan kedirajaan Melayu itu menjelma sebagai tunggak tamadun negara. Dan kalau itu sudah berlaku dan dengan adanya ruku negara di mana negara dan raja dihormati. Apakah silibus hmm. ataupun sukatan pelajaran yang harus kita buat? Yeah. Malangnya, sukatan pelajarannya tidak ada. Mm -hmm. ah, di sini saya dapati, menggunakan istilah Inggeris, hiatus. Hmm. Iaitu yeah. satu keputusan, hmm. lakuna. Mm -hmm. uh, perlu sekarang bijak pandai pendidikan kita... Mm -hmm. ...mewujudkan sefernya, uh, uh, tertibnya mm -hmm. dan silibusnya. Mm -hmm. Apa artinya rukun negara mm -hmm. dengan raja... Mm -hmm dengan kedaulatan mm. yang diberi oleh uh, bangsa Melayu yeah. maka ia terserlah mm. dan melempah kepada tamadun Malaysia mm. dan pengajaran ini harus kita buat mm. uh, untuk memberi sefer yang lebih jelas mm. sekiranya uh, the king is dead long live the king mm. bak kata Inggeris yeah. macam mana kita nak terjemahkan mm. dengan uh, uh, perlembagaan kita dengan kemelayuan kita dengan kemelisianan kita mm. justru ...penglihatan banyak pihak ialah... ...oh ini hanya untuk istana hmm. di Kuala Lumpur. Kita hmm. tak terlibat. Yeah. Alangkah ceteknya pendapat seperti itu. Hmm. Untuk menjawab itu hanya boleh kita buat... ...menerusi kemasukan silibus atau sukatan pelajaran yang mudah... Hmm. ...untuk setiap yang bernama yeah. warga Malaysia. Yeah. Ada sesetengah pihak melihat bahawa... ...sistem beraja di Malaysia ini mungkin akan berhadapan dengan ancaman modernisme. Tan Sri uh, melihat kemungkinan itu. Memang dan saya pernah menulis dalam hal ini dan juga uh, mengkisahkan hal ini kepada kabinet hmm. semasa saya berkhidmat eh uh, tempoh hari hmm. dan sesuatu mesti dilakukan. Apa yang harus dilakukan ialah sistem kesinambungan ini jika tidak ada dalam pelajaran, hmm. latihan, hmm. kita akan kehilangan sesuatu dan satu hari ia akan menerpa hmm. kepada kita dan menyatakan sudah anachronistic hmm. tidak boleh lagi dilangsungkan hmm. disebutkan begitu oleh kerana pihak-pihak diraja sekarang uh, para beliau pesimis hmm. membiarkan saja <coughs> dengan harapan semoga kedudukan di bawah hmm. uh, perkara 32 yakni uh, ketinggian yang dipertuan agung hmm. ya dan uh, perkara 38 mengenai majlis raja-raja ya. dan seterusnya perkara-perkara yang berkaitan dengan kedaulatan raja masih terus di situ. Hmm. Tapi kita lupa bahawa pindaan yang mungkin berlaku di bawah perkara 69 oh, okay. perkara dalam hmm. perlembagaan hmm. akan berlaku sesuatu di mana hal-hal ini dengan mudah akan dilunturkan. Hmm. Jadi untuk menunggu masa untuk itu berlaku tentu tidak bijak. Yeah. Mesti ada pengisian sekarang, persediaan yeah. Yeah. menerusi tentera, mm. menerusi kuasa kabinet mm. dan menerusi uh, pihak diraja di mana uh, faktor tali tiga sepilin tadi. Okay. Uh, diraja, kabinet yeah. dan eksekutifnya dapat dijalinkan yeah. supaya institusi ini kekal dan mm. kekal bermana Uh, kuasa diraja itu bukan tubuh badannya yang difikirkan tetapi ya. apa yang dilambangkan hmm. untuk negara kita. Sekadar uh, pernyataan di perlembagaan itu tidak memadai kerana penghayatannya tidak ada. Penghayatannya tidak ada. Okay. Ini yang menjadi masalah kita hmm. dan kita boleh laungkannya ah uh, perkara 153 hmm. di mana Yang di-Pertuan Agong hendaklah menjamin bahawa ada sekian-sekian banyak untuk ...latihan dan untuk ya. keistimewaan, ya. biasiswa. Ya. Tapi kita lupa ya. dalam ayat itu ada... ...masyarakat komuniti ya. yang mempunyai hak yang ya. lain ya. misalnya. Ya. Dan bagaimana diraja boleh memainkan peranan dalam soal itu pun... ...tidak dihurai. Inilah masalah yang harus kita ya. fikirkan. Dan pada hemat saya, ya. harus ada satu mekanisme sekarang... ...mengkaji semula tentang uh, ketulusan dan juga... Amali kedirajaan itu dalam kehidupan Malaysia. Yeah banyak sekali hikmah yang sempat saya tiba dalam kesempatan bersama Tan Sri mudah-mudahan kita ada kesempatan lagi Tan Sri terima kasih uh, kerana uh, bersama untuk lebih sejam bersama uh, Tan Sri Datuk Seri Utama Dr. Aisyah Tim penasihat kerjaan bagi hal ehwal sosial dan juga kebudayaan uh, hikmah di sebalik uh, sistem Raja berperlembagaan yeah. dan juga kepentingan adat dan tradisi budaya di dalam sistem pemerintahan kita terima kasih sekali lagi Tan Sri Kembali. dan yeah. uh, masih lagi bersama kami untuk isyadat kebangkatan balik ini uh, bakal kita berikan liputan terus sehingga ke Kedah nanti insyaAllah Tapi Sebelum itu Rina uh, mungkin bahan-bahan yang telah pun kita persediakan, Rina ya kita difahamkan sekarang ini pesawat yang pesawat khas diraja yang membawa Sri Paduka Baginda berdua dalam perjalanan ke Alor Setar Kedah dan selepas ini kita akan mendapatkan liputan langsung daripada wartawan kita yang berada di lapangan terbang Sultan Abdul Halim Alor Setar Kedah dan kiranya kalau boleh kita imbas sedikit sebenarnya apa yang berlaku di di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA bersama-sama Syara Sarapudin tadi yang saya kira emosinya sangat Sangat, um, istimewa terpampang pada hampir uh, semua mereka yang berada di kawasan KLIA di Kompleks Pengeraya tadi dan mungkin kerana itu juga beberapa kali kalau dilihat lensa kamera terarah ke uh, Datuk Seri Najib Tun Razak pada masa itu ya yang menampakkan emosi yang mungkin uh, juga um, agak jarang dapat dilihat sebenarnya dan um, istirahat keberangkatan balik uh, Tuan Kuala Cabral Halim Muazzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badlishah merupakan istirahat yang sangat unik kerana seperti mana baginda yang telah dua kali bersemayam sebagai Yang di-Pertuan Agong, baginda juga telah melalui istiadat ini sebanyak dua kali dan kalau boleh kita mengimbau momen yang hampir sama tahun 1975, tanggal 20 September, kira-kira 41 tahun yang lalu. Dan keratan akhbar yang diterbitkan pada 21 September 1975 ini antara lain juga menyentuh secara terperinci sebenarnya perjalanan istiadat yang sama dan mengaitkan dengan tajuk besar yang digunakan adalah bagaimana sebenarnya momen-momen uh, yang agak menyedihkan bagi Perdana Menteri pada masa itu Tun Razak Hussein yang uh, disebut juga dalam headline uh, satu lagi keratan akhbar uh, iaitu ...Tun Says Farewell to King and Queen. Dan uh, gambar menunjukkan Tun Razak ketika beliau dan isteri Tun Raha... ...menyeringi uh, Sri Paduka Baginda Tuan Agong dan Raja Pemaisuri Agung ...sehingga ke langka langkah-langkah terakhir Baginda berdua uh, di pintu pesawat khas diraja... ...di mana pasangan diraja melambai tanda selamat tinggal... ...kepada Perdana Menteri Kedua dan isteri pada masa itu. Dan untuk rekod juga sebenarnya ini antara momen-momen... Uh, rasmi yang terakhir antara uh, Tun Razak dan juga uh, Sri Paduka Baginda um, Tuan Al-Haj Abdul Halim Muazzam Shah kerana hanya 4 bulan selepas gambar tadi dirakam Tun Razak uh, meninggalkan kita semua kembali ke rahmatullah dan uh, kita nak kongsikan juga uh, sedikit uh, Luahan sebenarnya, nukilan khas berkenaan dengan um, puisi Daulat Tuanku, sama-sama kita saksikan dan kembali selepas itu untuk uh, lebih banyak lagi kupasan berkenaan dengan uh, Raja Berpelambagaan bersama-sama tetamu kita. Harung berbau si bunga tanjung, pokok berbelas di tepi selat. Amanah tuanku tinggi di junjung, tuanku di atas sungguh berdaulat. Sudah ditebas sepetang hari, rumput di sawah banyak yang tumbuh. Tuanku di atas payung negeri rakyat di bawah menumpang teduh tuanku selalu mencumar duli menziarahi rakyat bantuan diberi rakyat gembira tiada terperi kebaikan baginda lekat di hati raja dan rakyat berpisah tiada masalah rakyat dikongsi bersama Rakyat mengangkat institusi diraja Raja dan rakyat rasa bahagia Laksmana gagah bersilat pedang pesona sarat siasah di dada Tuanku berdua berangkat pulang ...namun tuanku dan rakyat berpisah tiada. Mungkin ini yang paling um, utama dan juga dapat menggambarkan perasaan semua sebenarnya... ...terutamanya semasa uh, berada di lapangan terbang-terbang Lumpur, ...yang saya kira seperti yang digambarkan Syahril tadi yang melaporkan terus dari sana... Uh, ...emosi yang menyelubungi um, persekitaran di Kompleks Bunga Raya... ...ketika menghantar uh, Seri Paduka Baginda berdua untuk berangkat balik ke... Alustral kedah seperti tidak dapat uh, digambarkan dengan sejelasnya apa yang meruntun sebenarnya perasaan mereka malah uh, Syaril sendiri pun mungkin ada masanya tadi tidak bu, mungkin begitu um, berjaya Uh, sebenarnya melaporkan uh, dengan lancar kerana uh, emosi yang terkekang sedikit di situ baik, uh, untuk waktu ini uh, kita nak menyentuh tentang um, kepribadian uh, tuanku menerusi kapsul yang disediakan mengkisar Raja Berjiwa Rakyat uh, ini juga saya kira punya kaitan yang mendalam uh, mengapa sebenarnya uh, tuanku berdua uh, keberangkatan balik mereka uh, mendatangkan uh, perasaan sedih yang amat kepada kepada kaki tangan di uh, istana negara contohnya dan mereka yang berkhidmat secara terus kepada Sri Paduka Baginda berdua malah kepada yang lain lain juga yang yang terlibat sama dalam istiadat um, hari ini sehingga ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Dan uh, sebelum kita uh, menyelami ataupun mengupas lebih lanjut berkenaan dengan kepribadian tuanku, berkata kita ke lapangan terbang Sultan Abdul Halim Malusta Kedah terlebih dahulu bersama-sama Andy Reza untuk mendapatkan gambaran awal persiapan untuk menerima keberangkatan balik tuanku berdua di sana. Teruskan Andy. Ya, duli tuanku payungan rahmat, ladang terbentang merimbun subur, rakyat bersatu membina muafakat, kedah makmur, daulat terjunjung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ya Rina, sekali lagi lapangan terbang Sultan Abdul Halim Muazzam Shah ini menjadi saksi kepada sebuah peristiwa yang cukup bermakna dan bersejarah. Bila mana hari ini Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong Al-Muqtasimu Billahi Muhibuddin Tuanku Al-Haj Abdul Halim Muazzam Shah Ibn Almarhum Sultan Badlishah dan juga Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Aminah akan berangkat tiba untuk kembali bertahta di Puri Kencana Istana Anak Bukit Alusta Kedah ini. Ibarat sirih pulang ke gagang, ibarat kelopak emas berkelopak di jiwa. Dan pastinya perkara ini dan peristiwa ini akan memberikan sejuta rasa kegembiraan dan juga kebahagiaan bukan saja kepada semua pembesar dan kerabat di Raja Negeri Kedah malah juga kepada sekalian rakyat pelbagai bangsa di negeri Jelapang Padi ini dan kalau boleh saya kongsikan kepada anda telah pun berangkat tiba di lapangan terbang Sultan Abdul Halim ini adalah duli yang teramat mulia Raja di Hilir Perak Raja Datuk Seri Tan Sri Iskandar Zulkarnain Al-Haj Ibni Almarhum Sultan Idris dan duli yang amat mulia Raja Puan Muda Perak Datuk Seri Diraja Tan Sri Tunku Soraya binti Tunku Abdul Halim Muazzam Shah Juga Anakanda Tuanku Tunku Panglima Besar Kedah Yang Teramat Mulia Datuk Seri Diraja Tan Sri Tunku Puteri Intan Safinas Yang juga merupakan Ahli Jemaah Pemangku Sultan Kedah Juga Tunku Laksmana Kedah Yang Teramat Mulia Datuk Seri Diraja Tan Sri Tunku Abdul Hamid Tani Ibni Almarhum Sultan Badlishah dan Tuh Puan Laksmana Kedah yang amat berbahagia Datin Seri Diraja Puan Seri Datuk Nora Abdullah Baiklah tadi setibanya Tungku Temenggung Kedah Tungku Temenggung Kedah Yang juga merupakan pengurusi jemaah pemangku Sultan Kedah Iaitu yang, amat, yang teramat mulia Datuk Seri Diraja Tan Sri Tungku Salihuddin Ibni Almarhum Sultan Badlishah Dan juga Tungku Puan Temenggung Kedah yang teramat mulia Datin Seri Diraja Puan Seri Datuk Seri Tengku Malihar Tengku Arif Lagu Negeri Kedah Allah selamatkan sultan dan juga bendera peribadi pemangku sultan uh, Kedah telah pun dikibarkan sebelum uh, baginda berdua berangkat tiba di lapangan terbang Sultan Abdul Halim uh, Muazzam Shah di Alor Setar Kedah ini dan kalau anda dapat lihat di kaca TV sekarang ini perbarisan kawalan kehormatan utama dari batalion ke-6 ...Regimen askar Melayu Diraja dan juga panji-panji telah pun uh, mengambil tempat di dataran lapangan terbang antarabangsa untuk menerima uh, untuk mempersembahkan kawalan kehormatan kepada Seri Paduka Baginda berdua yang dijadual tiba sekitar jam 11.45 pagi nanti. Dan uh, kalau boleh saya kongsikan juga beberapa istiadat ataupun acara yang akan menyusul selepas ini adalah pemeriksaan Kawalan Kehormatan Utama Regimen Askar Melayu Deraja yang berpengkalan di Kepala Batas Alustar Kedah ini. Seterusnya adalah acara bersalaman dan juga lap Perarakan Diraja sebelum acara kemuncak di lapangan terbang ini iaitu Lambaian Kasih Diraja melibatkan lebih 15000 rakyat pelbagai bangsa di negeri Jelabang Padi ini yang akan berada di sepanjang jalan dari lapangan terbang menuju ke Istana Anak Bukit sejauh 4.1 km mengibarkan jalur gemilang dan juga bendera negeri Kedah. Itu uh, tanda menjunjung uh, titah Seri Paduka Baginda dan juga menjunjung rimbunan kasih uh, Seri Paduka Baginda berdua yang telah meninggalkan uh, negeri Kedah ini dan juga rakyat untuk memegang tampuk pemerintahan negara selama lima tahun bermula 2011 sebagai Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-14. Baiklah, uh, acara susulan selepas dari lapangan terbang Sultan Abdullah Halim Azam Shah ini akan berlangsung di Istana Anak Bukit. Sebentar nanti akan dikongsikan bersama dengan rakan penyampai di sana. Semua perkembangannya akan kami bawakan sebentar sahaja lagi di mana keberangkatan tiba Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong Berdua di lapangan terbang ini. Alhamdulillah cuaca di sini juga cukup baik di berlatar belakangkan oleh bendang dan juga keindahan Gunung Gandang, bumi Kedah Darul Darul yang menghijau lambang keharmonian di bawah payung pemerintahan Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong Al-Muqtasimu Billahi Ibu Muhibuddin Tuan Kuala Haji Abdullah Ali Muazzam Chai Ibn Almarhum Sultan Balisha dan juga Raja Permaisuri Agong Tuan Kuala Haji Hamina Teruskan bersama kami kita kembali dahulu ke uh, Angkasa Puri bersama rakan tugas Wan Sharina Silakan Sharina Terima kasih Andy di lapangan terbang Sultan Abdul Halim yang kelihatannya telah pun bersiap sedia sebenarnya dengan perarakan dipahamkan kanak-kanak sekolah dan orang ramai berbaris dari lapangan terbang sehingga ke peti pagar Istana Nak Bukit sebenarnya untuk menyambut keberangkatan balik Sri Paduka baginda berdua dan selepas ini kita akan bersama-sama sekali lagi tetamu kita Prof. Dr. Nik Ahmad Kamal Nik Mahmud Ketua Kluster Governance Perundangan dan Pengurusan Majlis Profesor Negara bersama juga saya Munawar tapi sekarang ini kita akan AQT dulu sebenarnya selingan gamilan dari UITM Performing Group. Teruskan. menjadi pemerintah tertinggi negara tidak pernah mengubah peribadi tuanku Abdul Halim untuk mudah didekati serta didampingi oleh rakyat. Tuanku Sultan Abdul Halim merupakan seorang raja yang berhemah tinggi dan terkenal dengan pertuturan yang lemah lembut serta bersopan santun. Tambahan pula sejak dari kecil baginda dididik dengan nilai-nilai pekerti yang berasaskan kepada ajaran agama dan sentiasa mengalami berat serta memberi perhatian terhadap rakyat jelata. Memang beliau adalah seorang yang rajin membaca. Itu salah satu hobi yang kita lah dalam sejarah hidupnya. Di samping, di manggung dengan ya, mengambil gambar, mempunyai kameranya sendiri dan berbagai lagi. Keprihatinan baginda terhadap pentadbiran kerajaan negeri Kedah jelas terbukti apabila berangkat ke Wisma Darul Aman setiap hari bagi memantau perjalanan pentadbiran semasa menjadi Sultan Kedah. Uh, saya rasa cakap tuanku ni kalau kita ambil kira sebagai penjawat awam lah kan tuanku dia uh, seorang yang cukup berdisiplin lah dari segi kerja Uh, kita pun uh, Saya suruh lah kedah uh, Dia maklum tentang tuanku Sikap satunya di segi uh, Tetap dalam masa uh, Punctuality tuanku uh, Sepanjang saya Apa ni Kerja sebagai sulit tuanku ni Dah lebih 40 tahun Jadi tuanku punya apa, Masa tu uh, Tepat lah pada, pada Tetap pada masanya lah Jadi itu satu sikap yang uh, boleh semua contohi dan juga tuanku teliti dalam kerja baginda apa-apa uh, surat, apa-apa uh, pekerjaan yang dihantar untuk dikembangkan uh, tuanku akan teliti. Lah. Sifat terpuji yang dimiliki baginda ini tidak pernah digambarkan dengan kata-kata tetapi diterjemahkan dengan ahlak dan personaliti baginda. Kepribadian Tuanku Agung ini adalah bukan sesuatu yang Tuanku um, bertitah ataupun memberi dari segi nasihat eh, Tuanku jarang um, bertitah tetapi Tuanku menunjukkan um, contoh melalui melalui um, perwatakan dan juga komitmen kepada. Uh, kepada kepada rakyat Selain itu, baginda disifatkan sebagai seorang yang penyayang dan amat sukakan haiwan peliharaan serta di istana Bukit terdapat taman haiwan yang menempatkan pelbagai jenis burung kegemaran baginda. Baginda terus mengambil berat terhadap penyawasan binatang peliharaan dan mengambil perhatian terhadap pemuliharaan flora dan fauna. Pastinya sifat peribadi baginda ini tiada galang gantinya. Kepribadian Sri Paduka Baginda Deputuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah secara lebih dekat seketika tadi diberikan paparan dan telah pun kita sentuh berkait tentang sistem ataupun institusi raja itu sebagai sebuah yang formal dan kepribadian tuanku sendiri dan kita menantikan ketibaan pesawat yang membawa Sri Paduka Baginda berdua ke, uh, yang bakal sampai di lapangan terbang Sultan Abdul Halim uh, Al-Ustah uh, namun sementara itu mengisi uh, ruang udara ini berbicara tentang Raja Perpemagaan bersempena dengan istiadat keberangkatan balik Seri Paduka Baginda Deputuan Agung yang ke-14 kembali menemani saya adalah uh, Ketua Kluster governance Perundangan dan Pengurusan Majlis Profesor Negara MPN Profesor Dr. Nik Ahmad Kamal Nik Mahmud uh, terima kasih bersama kami setia uh, melihat Uh, setiap istiadat uh, atur cara yang telah pun berlangsung tetapi dalam bual bicara kita di awal pagi tadi ada doktor menyebut uh, profesor mengatakan bahawa tiga cabang hmm. kalau dengan tangsirah isteri menyebut uh, rangkai tiga sepilin dia sebut, ya okay. itu istilah-istilah budayanya hmm. soal perundangan soal eksekutif dan juga kehakiman ini fungsi Uh, raja itu, yang mungkin rakyat pada hemat mereka melihat uh, ketiga-tiga cabang itu adalah merupakan institusi yang berbeza dan tidak nampak uh, kedudukan agung di dalam ketiga-tiga fungsi. Elok kalau kita boleh butirkan. Yeah. Okey, um, saya melihat bahawa terdapat pelbagai per apa ni perception mm -hmm. tentang agung ini bagi mereka yang tidak begitu ya. terdedah eh? ter, ya yang tidak terdedah dengan fungsi yang yang begitu detail ya dalam perlembagaan tersebut ya uh, uh, yang dipertuan agung sebagai raja berperlembagaan hmm. seolah-olah seperti simbol kita banyak sebut pakatan simbol ya hmm. lambang kepada negara ya hmm. tapi uh, secara uh, perlembagaannya, beliau uh, baginda mempunyai Tugas-tugas uh, yang memang jelas. Ada hmm. uh, kita sebut tadi daripada ada tiga uh, bidang apa tu tiga cabang cabang, hmm. ya, eksekutif uh, perundangan dan kehakiman. Hmm. Uh, dalam cabang eksekutif uh, yang di Tuan Agung itu ber, berperanan untuk melantik perdana menteri. Okay. Uh, dan di sini kita lihat bahawa ia lebih daripada uh, apa ni bertugas atas nasihat hmm. kerana yang di-Pertuan agung mempunyai budi bicara ya hmm. apabila setelah tamatnya pilihan raya umum maka apa ni ahli-ahli parlimen dewan rakyat hmm. telah dilantik uh, melalui undian <coughs> maka siapakah perdana menteri hmm. ha, pada amalan apa ni konvensyennya ialah ketua parti yang menangi pilihan raya ya hmm. ha, di sini kita lihat bahawa perlembagaan mengatakan uh, yang di pertuan Agung akan memilih seorang perdana menteri pada hematnya, hmm. ya? pada hematnya. Jadi itu budi bicara. Eh, budi kan? bicara <tuk> ha, dalam keadaan di mana hmm. uh, tidak ada parti yang mempunyai majoriti misalnya hmm. ya? pada masa depan kita tak tahu. Ya? Jadi di sini budi bicara itu penting. Okay. Siapakah pada pandangan baginda layak menjadi perdana menteri? Hmm. Uh, pada asas bahawa yang dilantik itu akan mendapat sokongan majoriti. Mm -hmm. uh, di sini berlaku budi bicara, mm -hmm. bukan bertindak atas nasihat. Sebelum kita beralih uh, kepada cabang uh, yang lain, uh, uh, polemiknya di luar adalah. Uh, budi Bicara Tuanku itu sangat terkait rapat dengan nasihat yang amat berhormat Perdana Menteri. Mm -hmm. Justru jadi uh, menimbulkan di sini soal pemberat siapa. Apakah benar Budi Bicara ataupun Budi Bicara yang terikat dengan nasihat. Itu dipolemikkan di luar. Dalam konteks uh, melantik Perdana Menteri, mm -hmm di mana belum ada perdana menteri dah okay. tak belum ada kabinet mm -hmm. siapa lagi okay. yang akan menjalankan kuasa tersebut mm -hmm. kalau tidak yang di dipertuan agung sebab perlembagaan itu jelas okay. jadi tidak timbul isu bahawa beliau di perbaginda beli dinasihati mm. oleh sesiapa ya yeah. of course lah kalau dalam proses tersebut mungkin mm -hmm. yang perdana agung perlu merujuk pada pada orang di kerajaan penasihat-penasihat baginda mm -hmm. ya yeah, di sini tapi dalam keadaan tersebut memang jelas okay tidak ada kabinet tidak ada perdana menteri dan hmm. baginda perlu melantik seorang perdana menteri hmm. tapi dalam konteks konteks lain hmm. ya dalam misalnya uh, parlimen parlimen hmm. ya misalnya dalam uh, dan satu lagi apa ni satu lagi kuasa budi bicara beliau bersetuju atau tidak bersetuju permintaan memubarkan parlimen ya hmm. ha, uh, dalam keadaan tertentu uh, perdana menteri akan meminta Uh, yang dipertuan agung untuk membubarkan parlimen. Ah hmm. hmm. uh, di sini budi bicara boleh dilakukan hmm. atau dilaksanakan oleh uh, yang dipertuan agung. Yeah. Tuanku uh, boleh tidak bersetuju boleh, dengan boleh. nasihat. tuanku boleh tidak bersetuju. Itu dinyatakan dengan jelas hmm. oleh uh, apa ni oleh perlembagaan kita. Hmm. Uh, jadi dalam keadaan tersebut maka baginda perlu membuat keputusan ya. Hmm. Uh, mungkin polemiknya seperti yang Tuan Syed kata tadi bahawa mungkin berlaku nasihat yang sebenarnya ya apa ni dan realitinya ialah hmm. nasihat telah diberi okay. bahawa tiada tiada sebab untuk hmm. tidak mahu memperbarkan pandangan. Ya. Ya. Di situlah hmm. kepribadian tuanku itu akan betul. tercorak ya, di dalam betul. keputusan ya. Betul. Ya betul. Ya. Ya. Dalam fungsi-fungsi uh, lain iaitu ya. memanggil mesyuarat Majlis meraja ya. bukan mesyuarat biasa mesyuarat luar biasa ya. dalam keadaan di mana uh, tuanku melihat bahawa ada berlaku isu-isu tentang hak dan imuniti ataupun hmm. apa ni kuasa majlis raja-raja maka hmm. beliau baginda boleh memanggil mesyuarat hmm. ha, mesyuarat majlis raja-raja hmm. jadi tiga kuasa budi bicara ini jelaskan dalam hmm. perlambagaan dan ini boleh dilaksanakan secara budi bicara hmm. tanpa perlu menerima nasihat daripada orang lain okay. ya, ya cabang kehakiman? untuk cabang kehakiman itu lebih mudah ya hmm. sebab Uh, pelantikan uh, ketua hakim negara, pelantikan hakim hakim di mahkamah ketuan <coughs> mahkamah, rayuan dan mahkamah tinggi <coughs> uh, dibuat oleh uh, yang di pertuan Agong... atas nasihat <coughs> Perdana menteri, <coughs> dan juga ada satu badan khusus <coughs> jatang kuasa khas untuk mencadangkan nama nama yang yang perlu dilantik, yang yang seharusnya dilantik sebagai ketua hakim Negara, ada ketua hakim hakim kehakiman hakim besar dan sebagainya. Yeah. Jadi di situ saya rasa walaupun disebut hak uh, yang pelaga melantik tapi beliau mm -hmm. baginda bertindak atas nasihat. Yeah. Pengampunan At juga ini. saya kira yeah. itu. Okay. Um. ada lembaga pengampunan untuk wilayah persekutuan. Mm -hmm. uh, di mana lembaga tersebut memberi nasihat. Mm. Dalam proses dalam apa jua apa ni pemerintahan mm. apa permohonan untuk pengampunan dan yang dipertuan agama mempengerusikan ya. ya ya kita sedang berkongsi penonton uh, liputan di Kedah lapangan terbang Sultan Abdul Halim uh, uh, pesawat rasmi membawa Seri Paduka Baginda berdua telah pun selamat mendarat Uh, dan akan ada upacara istiadatnya bakal kita berikan liputan seketika nanti dan bersyukur atas perjalanan yang selamat turut diiringi oleh uh, pesawat tentera seketika si tadi uh, simbolik kepada uh, kekuasaan ya hmm. ataupun pemerintahan uh, Seri Paduka Baginda yang memayungi uh, Angkatan Tentera Malaysia dan uh, akan kami berikan nanti liputan uh, istiadatnya di sana seketika nanti uh, mudah-mudahan kita akan uh, menerima cahaya cuaca yang baik di sana bersempena dengan liputan ini dan dapat memberikan kepada sidang penonton gambaran dan juga atur cara sepenuhnya di sana nanti